Bimbang menanggung kerugian ikan ternakan yang diusahakan bakal dilanda banjir, pasangan peternak ikan air tawar di Kemaman, Terengganu nekad melelong ikan tilapia dan patin yang diternak di kolam ikan mereka. Mat Ropi Mustafa, 52 tahun, dan isterinya Nur Aiza Muhammad Nur, 45 tahun, di Kampung Pasir Gajah segera mengosongkan kolam dengan melelong 200 kilogram ikan ternakan mereka. Menurut Mat Ropi, langkah itu sebagai persediaan menjelang jangkaan banjir di kawasan itu. Keputusan itu dibuat kerana kolam ikan di kawasan berisiko banjir selain paras air kolam semakin meningkat. Lelongan ikan dengan harga lebih murah berbanding di pasaran menerima sambutan menggalakkan. Setiap kali tengkujuh, limpahan air sungai sering menjejaskan kawasan kampung di Kemaman termasuk Kampung Pasir Gajah sering ditenggelami banjir.